Baik, Assalamualaikum. Salam sejahtera, salam GBN, salam Malaysia dan salam kuasa ketiga. Jadi seperti biasa, saya harap audio saya jelas. Jadi jika audionya jelas, minta bantuannya agar anda memberitahu, memaklumkan kepada saya bahawa anda boleh mendengar live saya dengan jelas. Okey. Jadi live hari ini adalah kesinambungan daripada live semalam. Okey. Jadi saya mendapati ada kemungkinan Anwar telah mengelirukan Dewan Rakyat. Okey. Alright. Mengapa saya katakan demikian, sedangkan semalam saya pula menegur seorang peguam yang mencabar Anwar dan memberitahu bahawa kenyataan Anwar tepat. Jadi di sini kenyataan Anwar ada dua bahagian di dalam Dewan Rakyat. Anda perlu teliti, ya. Jadi saya mendapati satu bahagian daripada kenyataan Anwar ni kurang tepat dan mengelirukan Dewan. Tetapi ini pandangan saya dan kini kita perlu Anwar menjawab. Dan ada satu bahagian lagi, saya dapati kenyataan Anwar tepat. Jadi saya mulakan dengan bahagian di mana Anwar saya fikir mungkin telah mengelirukan Dewan. Anwar memberitahu Dewan Rakyat semalam bahawa apabila mendapat pengampunan diraja daripada Sultan Muhammad V, ya, pada 2018. Okey. Anwar berkata beliau sebenarnya dihubungi oleh yang di-Pertuan Agong pada ketika itu, iaitu Sultan Muhammad V, dan yang di-Pertuan Agong memberitahu, ini Anwar bercakap, ya, yang di-Pertuan Agong memberitahu akan memberi pengampunan penuh kerana baginda mengikuti perkembangan perbicaraan ada travesty of justice atau pelanggaran prinsip keadilan. Jadi yang di-Pertuan Agong akan memberi pengampunan penuh segera, sesegera mungkin. Ini kenyataan Anwar. Jadi ringkasnya, Anwar memberitahu, Agong panggil dia dan memberitahu dia bahawa ada pelanggaran prinsip keadilan sebab yang di-Pertuan Agong telah mengikuti kes Anwar dan oleh itu pengampunan akan diperolehi dengan segera. Now, di sini semalam pun saya dah komen apa jua perbincangan antara Anwar dengan yang di-Pertuan Agong andai kata berlaku, kita tidak mungkin tahu. Jadi ini satu perkara yang tidak harus diungkitkan oleh Anwar, tetapi Anwar sudah ungkitkannya. Jadi oleh kerana Anwar sudah ungkitkannya dan itu pun di Dewan Rakyat Yang Mulia, maka sekarang sudah timbul persoalan adakah berlaku sesuatu yang tidak menepati kenyataan rasmi pihak Istana Negara. Sebabnya saya ingin bacakan satu kenyataan media oleh Datuk Wan Ahmad Dahlan bin Haji Abdul Aziz, iaitu Datuk Pengelola Bijaya Diraja Istana Negara pada 16 Mei 2018. 16 Mei, ya. Jadi ini kenyataan rasmi yang diberi kepada media. Dalam kenyataan itu yang bertajuk Pengampunan Penuh Yang Berbahagia Datuk Seri Anwar Ibrahim, Datuk Pengelola Bijaya Diraja menulis, rayuan pengampunan penuh yang berbahagia Datuk Seri Anwar Ibrahim, Ketua Umum Parti Keadilan Rakyat, telah dibentangkan dan dipertimbangkan dalam mesyuarat lembaga pengampunan bagi wilayah-wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Labuan dan Putrajaya kali ke-51 pada 16 Mei 2018. Maknanya pada 2018, lembaga pengampunan telah duduk berbincang dan mempertimbangkan rayuan bagi pengampunan penuh Anwar Ibrahim. Jadi seterusnya, Datuk Pengelola Bijaya Diraja menulis, selaras dengan perkara 42 Perlembagaan Persekutuan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Sultan Muhammad V, dengan dinasihatkan oleh Lembaga Pengampunan Wilayah-Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Labuan dan Putrajaya telah menitah perkenan, atau ringkasnya memperkenankan bahawa rayuan pengampunan penuh Datuk Seri Anwar Ibrahim
dibenarkan dan diberikan pembebasan serta-merta kepada beliau berkuat kuasa mulai tarikh persidangan lembaga pengampunan bagi wilayah-wilayah persekutuan. Maknanya, nombor satu, di dalam surat ini yang merupakan kenyataan rasmi, sebab apa pun kita hanya merujuk kepada kenyataan rasmi, dan ini kenyataan rasmi dari Istana Negara oleh Datuk Pengelola Bijaya Diraja mewakili Yang di-Pertuan Agong pada ketika itu, yang tidak menyatakan bahawa Anwar tidak bersalah, yang tidak menyatakan bahawa perbicaraan Anwar tidak adil seperti yang didakwa oleh Anwar. Apa yang dinyatakan di sini dengan jelas adalah Agong dinasihatkan oleh lembaga pengampunan, dan setelah lembaga pengampunan bersidang dan menasihati Agong, maka Yang di-Pertuan Agong bersetuju untuk membebaskan Anwar, untuk mengampunkan Anwar, dan dengan itu menitahkan agar pengampunan penuh diberikan berkuat kuasa tarikh persidangan itu. Maknanya, sekarang timbul tanda tanya dalam kenyataan Anwar di Dewan Rakyat, sebab Anwar kata Agong panggil dia dan kata ada pelanggaran prinsip keadilan. Itu sebenarnya tidak ada kaitan dengan kita. Itu adalah dakwaan Anwar. Jadi adakah ianya benar? Sekarang kita perlu dua pihak untuk menjelaskan perkara ini. Satunya adalah Sultan Muhammad ke-5, sekiranya pihak tuanku ingin memperbetulkan persepsi yang telah ditimbulkan oleh Anwar, dan nombor dua oleh pihak Istana Negara bagi memperbetulkan persepsi ini. Jadi saya fikir perbualan peribadi ini semua Anwar tak payah sentuh dalam Dewan Rakyat kerana kenyataan rasmi tidak sebut apa-apa, iaitu pengampunan rasmi yang diberikan tidak sebut Anwar tidak bersalah atau berlaku ketidakadilan dan sebagainya. Pengampunan itu adalah pengampunan yang menurut kenyataan istana selaras dengan perkara 42 Perlembagaan Persekutuan setelah tuanku dinasihati oleh lembaga pengampunan. Ya. Jadi adakah Anwar telah mengelirukan dewan? Saya rasa perkara ini harus disiasat. Okey. Walau bagaimanapun, saya kekal dengan pendirian bahawa kenyataan pertama Anwar adalah tepat, iaitu Anwar berkata dia tidak pernah memohon pengampunan penuh, yang maksudnya kalau anda teliti betul penuh kenyataan Anwar, dia merujuk kepada pengampunan 2018 oleh Sultan Muhammad. Itu tepat, Anwar tidak pernah meminta pengampunan. Jadi ada orang kata, oh Anwar menipu, dia ada minta pengampunan dua kali. Dua kali itu bukannya daripada meminta pengampunan pada ketika Sultan Muhammad ke-5 menjadi Yang di-Pertuan Agong. Jadi di situ sebenarnya tidak ada masalah. Yang menjadi masalah ialah dakwaan Anwar kononnya Agong memberi pengampunan bahawa Anwar perbicaraannya ada berlaku ketidakadilan. Itu tidak dinyatakan dalam mana-mana dalam pengampunan mahupun kenyataan, maaf, tidak dinyatakan mana-mana dalam kenyataan rasmi Istana Negara. Jadi saya rasa oleh kerana Anwar telah mengungkit perkara ini, sekarang ianya perlu diperjelaskan, dan kita mengalu-alukan kenyataan sama ada dari pihak istana ataupun dari pihak Sultan Muhammad ke-5. Okey. So itu adalah pencerahan saya berhubung dengan isu ini. Seperkara lagi, walaupun sebenarnya saya ingin menyatakannya dalam live yang berasingan, tetapi saya ingin bertanya kepada Anwar, apakah Anwar Ibrahim tidak akan saman Lokman bin Nur Adam? Kerana Lokman pada ketika berlaku kempen pilihan raya umum ke-15, tak silap saya di Tambun, ya, Lokman telah berdiri di pentas dan ada video untuk membuktikannya yang sebenarnya saya perolehi daripada YouTube Lokman Adam sendiri. Jadi bukti audiovisual yang telah juga diterbitkan oleh saya menunjukkan bahawa Lokman ketika kempen PRU15, tak silap saya di Tambun, berkata bahawa Anwar secara ringkas, ya, Anwar sebenarnya tidak boleh kikis sifatnya yang suka seks luar tabii,
Dan Luqman juga mendakwa bahawa Datuk Seri Azmin Ali dan Anwar ni sebenarnya kekasih, dan Wan Azizah begitu cemburu dengan Azmin kerana dia adalah kekasih Anwar, dan dia menggelar Wan Azizah, masalah antara Wan Azizah, Anwar dan Azmin ni sebagai cinta tiga segi. Jadi apakah Anwar tidak akan menyaman Luqman Adam yang memberitahu penonton di dalam ceramah itu bahawa sudah menjadi kewajipan untuk menjihad, berjihad menolak Pakatan Harapan. Ya, ini waktu kempen PRU15. Kerana Pakatan Harapan dibimbing oleh Anwar yang suka seks luar tabi'i, dan jika Melayu Islam menyokong Pakatan Harapan, bumi Malaysia yang digelarnya Luqman Adam sebagai bumi Allah akan ditimpa bala. Jadi nama Tuhan dipetik dan sebagainya. Dan hari ini Luqman, naratif semuanya berubah, ya, menyokong Anwar. Okey. Tetapi pada masa itu Luqman berkata, ya, Anwar dan Azmin adalah kekasih dan sebab itu Wan Azizah cemburu Azmin. Apakah Anwar tidak akan saman Luqman? Ha, ini sebenarnya sesuatu yang perlu dijawab oleh Anwar. Sehingga kita berjumpa di lain masa. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam jemaah, salam Malaysia dan salam kuasa ketiga.